Poppia inti sardin menggunakan rempah kari Rehan. Panaskan kuali dan masukkan sedikit minyak. Tumiskan bawang apabila kuali sudah panas. Tumis sehingga naik bau. Masukkan cili api yang telah dipotong dan kacau. Masukkan sardin, kentang dan kacau sehingga sekata. Masukkan air sedikit. Biarkan sehingga kentang empuk. Masukkan garam secukup rasa dan kacau sehingga sebati. Apabila dah siap, letakkan inti ke dalam bekas dan balutkan inti dengan kulit poppia. Masukkan poppia sardin yang telah digulung atau dilipat kemas ke dalam kuali yang berisi minyak panas. Balik-balikkan poppia supaya tak hangus. Angkat poppia apabila sudah dimasak. Letakkan poppia ke dalam pinggan. Dah siap poppia inti sardin. Selamat mencuba!